Guys, apa khabar? Saya AK. Kita berjumpa lagi. Hari ini ibu saya akan masak kambing warwol. Apa yang hebat tentang kambing warwol ini adalah kambing warwol ini mudah dimasak dan tak perlu gunakan banyak bahan-bahan makanan untuk masak kambing warwol. Sangat mudah untuk masak tau. Jom kita tengok bagaimana nak masak kambing warwol. Hai, apa khabar semua? Sehat ya semua? Hari ini saya nak tunjuk masakan kambing ya, kambing warwol ya, yang sangat simpel, ரொம்ப senangnya samkiran dia ade, 6 மணி நேரத்துல சமைச்சிரலாம். நான் இப்ப ஜாமான காமிக்கிறேன், என்னென்ன ஜாமான் வேணும்னே. முதல்ல அத பாருங்க. Saya tunjukkan barang-barang ya, barang-barang ini untuk rebus kambing ya. Ini kambing ya, 1/2 kilo. Ini bawang merah ya, bawang merah ni 5-6 ulas lah. Alia 1/2 inci. Bawang putih. Ni jintan putih, jintan putih. Ni jintan manis. Ni lada hitam. Kunyit. Tomato 2 biji ya. Kita mula rebus dululah barang ni ya. Untuk kambing ni. Mula-mula saya tunjuk nak kisarnya barang Ni jintan manis Satu sudu ya. Ini jintan putih ya. Satu sudu ya. Kunyit secukup ya. Lada hitam satu sudu ya. Bawang putih. Halia. Ni bawang merah ya. Semua kita nak blend ya. Begini hasil dia. Tak payah nipis sangat ya, tak payah lembut sangat. Kita kasar saja sikit. Masukkan kambing ya dulu. Kita nak rebus mak. Ya, nak rebus dulu ya. Berapa lama? Dengan rempah-rempah Ni tadi kita dah kisar Masukkan dia sekali ya. Kita masuk 2 biji tomato sekali ya. Masakan 1/2 sudu ya garam. Kita gaul begini. Kita tambahkan air ya sampai dia tenggelam ya. Jangan banyak air ya. Kita nak buat warwol, jangan banyak air ya. Kambing ni dah ada air sikit. Api kena sedana ya. Jangan bagi hangus ya. Kita tunggu 20 minit ya. Kita tutup ya. Kita tunggu 20 minit biar dia whistle ya. 5-6 kali ya. Tadi kita dah rebus ya kambing tadi ya kita. Ini kita barang-barang ni nak kena tumis ya. Mula-mula kita daun kari, cili kering, 1 biji bawang besar. Ini kayu manis, bunga lawang, bunga cengkeh. Ni jintan putih 1/2 sudu ya. Ni cili kering powder ya. Ini lada hitam 1/2 sudu ya. Ini 1 sudu kari ayam ya. Ini ketumbar ya 1/2 sudu ya. Ini kunyit secukuplah. Untuk tumis minyak ya. Jom kita tumis ya. Kita masuk 2-3 sudu ya ni minyak ya. Nak buat warwol minyak lebih sikit ya. Kita masuk barang-barang yang wangi dengan cili kering, jintan putih, bawang merah ya 1 biji, daun kari ya, biar dia garing sikit, biar dia wangi ya. Anda yang dah jaman lah, putih, kinder no, wasa warna-warna kiong.
பட்டை கிராம்பு ஏலக்காய் பட்டை மிளகாய் வெங்காயம் கருவேப்பிலை சீரகம் பெருஞ்சீரகம் போட்டு நல்லா வணக்கணும். பெரும்பாலும் நம்ம ஆளுங்களுக்கு அது தெரியும். நல்லா கொஞ்சம் ப்ரௌன் கலராக வர வரைக்கும் வணக்கணும். அப்படியே இங்கே கறி சிக்கேரிய வாங்கிய masuk ya daging ini. Ada auci aja makanya boleh porong. Ya. Tadi udah taruh garamnya nih, kita taruh lagi sedikit ya. Kalau tak cukup tambahlah. Jadi mendidih sekejap. Oke, taruh ya. Ini. Ini setengah sudu ketumbar ya. Ini satu sudu daun kari ya. Kita kecilkan api ya. Biar ada ni air minyak ya. Wah, nampak ni. Dah naik minyak ya. Pahamnya yang ni lah nalah piringgi mela untuk cik. Ya, sambil itu nalar kundu no. Tengok ya. Ada orang nak kering lagi, boleh lah. Tapi ini ada lembut sikit, nak campur dengan nasi makan sedap ya. Begini. Last kita tabur lada hitam. Kita taur lada hitam. Dah siap ya begini. Indir cinga, nalla arci, seriana wasma arke, nalla wheat la senji parunga, romba rusi arke. Ipo namba mangala podalam. Dan dengan mangkok ya. Dah siap wanginya. Cobalah try sekali ya. Nalla konjin senji parunga, romba rusi irukum. Nalla sorke, nei sorke, ellathukume saapalam. Ni boleh makan dengan nasi putih, nasi minyak. Dengan capati ibu boleh ya. Kita tabur dengan coriander leaf ya. Biar dia wangi lagi. Nampak teman di tubi ya kita. Yes, kambing burun sudah siap. Saya nak test sekarang ya. Ambil yang kuahnya sikit. Sebab padu. Memang sedap. Dia punya rasa memang padu. So you all mesti dah cuba dekat rumah. Jangan tak cuba dekat rumah ya. We dah lalu try pendengarkan di par. Kodum betul dia sama cikgu. So AK Traveler YouTube channel subscribe pernah mantra ni ya. Tamil irukkaga special ah indha YouTube channel la irukke AK Tamil Malaysia nu solittu adhiyum neenga subscribe panniringa. Jangan lupa subscribe AK Traveler YouTube channel. Bye.